Perkembangan persiapan Liga Super, UiTM FC sasar untuk cipta kebangkitan dengan barisan pemain yang lebih berkualiti. Ia disuarakan jurulatihnya Frank Berhad selepas membawa masuk beberapa muka baharu import dan tempatan semasa jendela pemindahan kedua Mei lepas. Jelas Berhad, beliau dapat melihat kesungguhan dan keserasian lebih baik ditunjukkan anak buahnya semasa latihan. Namun, halangan mengadakan perlawanan ujian bersama pasukan lain bakal menyukarkan beliau untuk merangka taktikal sesuai berikutan situasi semasa pandemik COVID-19 di negara ini. I hope we get one moment of friendly matches, but at the moment it's difficult without really test matches because between each other to play, they know each other, they know exactly already what the other player is doing. So in the end, test matches against other teams would be helping. UiTM FC telah berjaya membawa masuk beberapa pemain tempatan berkualiti termasuk Zamir Selamat, Sean Ganganelli dan Nazirul Naim. Skuad The Lion Troops juga berjaya membawa masuk import baharu dari Brazil, Joel Vinicius, bekas pemain Sabah, Danish Buschening selain Kwon Yong-hyun dan Osman Fan. UiTM FC kini menghuni tangga terbawah Liga Super hanya memungut 2 mata daripada 13 perlawanan. Anak buah Frank Berhad perlu memungut mata maksimum dari baki 9 perlawanan untuk terus kekal bersaing dalam Liga Super musim depan. Jelas Berhad, beliau dapat melihat kesungguhan dan keserasian lebih baik ditunjukkan anak buahnya semasa latihan. Namun, halangan mengadakan perlawanan ujian bersama pasukan lain bakal menyukarkan beliau untuk merangka taktikal sesuai berikutan situasi semasa pandemik COVID-19 di negara ini. Bulan ini juga kita lebih fokus untuk improve apa yang kita discuss lah, maksudnya kekurangan yang lepas. So nampak bonding dengan player-player, dengan coaches ini, alhamdulillah. So setakat ini semua berjalan lancar. UiTM FC telah berjaya membawa masuk beberapa pemain tempatan berkualiti termasuk Zamir Selamat, Sean Ganganelli dan Nazirul Naim. Skuad The Lion Troops juga berjaya membawa masuk import baharu dari Brazil, Joel Vinicius, bekas pemain Sabah, Danish Buschening selain Kwon Yong-hyun dan Osman Fan. UiTM FC kini menghuni tangga terbawah Liga Super hanya memungut 2 mata daripada 13 perlawanan. Anak buah Frank Berhad perlu memungut mata maksimum dari baki 9 perlawanan untuk terus kekal bersaing dalam Liga Super musim depan.